Saya dah bawa awak keluar. Itu je awak makan. Alah, saya belum gaji lah, yang. Saya mana ada duit? Makanlah banyak sikit. Alah, saya ada duit lah. Sekejap. Order. Hello. Ha. Betul ke ni, yang? Saya boleh? Makan boleh? A few moments later. Yang, banyak kan? Siapa nak makan semua ni? Awak kan suruh ambil lebih sikit. Ni lebih sikit lah. Tak apa kan? Nah, tak apa. Makan-makan. Tapi awak ada bawa duit lebih ke kan? Manalah tahu saya tak cukup. Ini saya tolong masakkan untuk awak. Sedap ni. Nampak? Apalah. Makan. Awak tak nak belanja saya, tak apa. Saya boleh makan free kat sini. Tadi suruh ambil banyak sikit. Lasan supaya dia punya je.